Esto era misterio que trunca ella aquí. Tower of Love. Uy, os vengo aquí. Ya Allah, dia menyamar menjadi spider gue. Itu belum masuk. Apa lagi? Boss fight lah. Baik, siap. Kala negosa, terus. He's the weak, good bear. Round 2, eh? Eh, no, uno. Oh, dapat pun. Kepala yang tu. Tunggu jap, tunggu jap. Takut dia rematch. Dah usah dia. How? So strong. Of course, you think? King's Brand. Dramatik ya. Tak sempat. Game over. Dah diselamatkan. Of course, baby. Of course, what else? Hello. I'm your king. Hey. Tak ada apa-apa. What happened? Aku testing je tu. Aku testing je bang. Dapat power up pula. Kiri kanan. Yes. Terima kasih makhluk syaitan. Dash forward, clock in shadow. Clock dash through the enemy that attacks without taking damage. Berjaya, babe. Kali ini. Kali ini. Kita akan berlawan. Ya, dah tu lawan. Dia ada sama shield dengan aku. Sama shield kita. Adakah itu maksud kita kawan baik? Masa tu heal jap. Wow. Apa susah? Apa function?
Ada dash hitam. Dash hitam dia... Sorry, dash hitam dia... Kalau aku dash hitam, aku jadi kebal. Tapi aku ada pakai satu charm tu, kalau aku dash hitam, aku boleh attack enemy.